Keanggunan kucing British Shorthair. Kucing British Shorthair juga dikenali sebagai British Blue. Mereka memiliki penampilan yang kuat dengan kepala bulat, mata besar dan tubuh berotot. Mereka memiliki sifat tenang, sesuai untuk kehidupan rumah tangga stabil. Selain itu, sejarahnya sebagai pemburu tikus di Great Britain juga memperkuat reputasinya. Diakui secara internasional oleh EICA dan CFA. mereka menonjol dalam pertunjukan kucing berkat ciri-ciri fiziknya yang luar biasa. Kesihatan yang baik dan sifat mesra juga menjadikannya pilihan popular kerana pemeliharaannya melibatkan perhatian terhadap aspek fizik dan genetik.